Tak dapat lah kilat ni. Ini grind pakai anu ni. Kita pasir selalu. Oh, tarik ke depan ke belakang dia tak menumpul kan ni ya? Sama aja. Apa ada dengan petua yang orang kata asah pisau menggunakan nak tolak dengan belakang tangan? Ini. Belakang tak? Belakang tangan tak? Macam mana tak ada buat? Kalau ngasih tu takut kena matanya di belakang tangan tau. Bila kita tolak dengan belakang belakang pisau tu, takkan depan dah jadi tajam ke?